Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail di acara pelancaran peranti baru daripada Motorola. Jadi selain daripada Moto Z2 Play, pihak Motorola turut menawarkan Moto E4 dan E4 Plus yang direka dengan ciri-ciri peranti kelas permulaan. Dari segi rekaan, kedua peranti ini membawakan rekaan berasaskan logam di samping menawarkan rekaan kamera membulat seperti yang hadir pada peranti Moto Z. Untuk Moto E4, ia menawarkan skrin IPS LCD pada saiz 5 inci 720p, chip MediaTek 4 teras 1.3GHz, memori 2GB RAM, storan dalaman 16GB dan bateri 2800mAh. Untuk keupayaan kamera, ia membawakan kamera utama 8MP f2.2 dan kamera hadapan 5MP f2.0 dengan sokongan LED flash. Bagi anda yang ingin mendapatkan skrin dan kapasiti bateri yang lebih besar, Moto E4 Plus menawarkan skrin IPS LCD pada saiz 5.5 inci 720p bersama kapasiti bateri setinggi 5000mAh. Ia membawakan chip pemprosesan yang sama seperti Moto E4, namun memorinya ditingkatkan kepada 3GB RAM selain menawarkan storan dalaman 32GB. Dari segi kameranya juga, Moto E4 Plus membawakan keupayaan kamera yang lebih baik menerusi kamera utama 13MP f2.2 selain memberikan keupayaan kamera hadapan 5MP f2.2. Moto E4 Plus juga hadir dengan sokongan audio Dolby Atmos dalam memberikan keupayaan audio yang lebih imersif untuk tontonan video. Kedua-dua peranti ini turut menawarkan fungsi pengimbas cap jari di bahagian hadapan selain dijana dengan sistem operasi Android 7.1.1 Nougat bersama sokongan Moto Actions dan Moto Display. Dari segi jualan, Moto E4 dijual pada harga RM639, sementara Moto E4 Plus dijual pada harga RM799 untuk pasaran tempatan. Kedua-dua peranti ini boleh didapati melalui pengedar-pengedar rasmi Lenovo Malaysia dalam pilihan warna Iron Grey dan Blush Gold. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.